Okey, hari ni ada sebiji Toyota Vios ya. Toyota Vios first model. Datang hari ni nak servis adjustable. Saya nak buka adjustable dia. Yang atas terang. Okey, update eh. Toyota Vios ni dia nak servis adjustable dia. Tengok. Dua-dua dah buka eh. Dua-dua adjustable kita dah bawa turun. Okey, ini adjustable daripada Toyota Vios tadi tu. Tengok. Adjustable dia memang dah teruk eh, memang nak kena servis. Dah keluar minyak semua dah. Korang boleh tengok, kita dah buka. Nanti kita servis balik. Korang boleh tengok eh. Tengok, getah-getah pun dia dah pecah. Sekarang tengah lakukan proses-proses servis eh. Switch adjustable. Batang dia. Ni. Okey, sekarang kita masuk minyak. Okey, sekarang ni adjustable tadi yang dah servis tu dah pun siap. Okey, sekejap je. Proses nak masuk gas eh. Nampak tu. Dia naik terus. Bukan biasa-biasa eh. Baru dia main sedap. Okey, cantik. Okey. Toyota Vios punya adjustable tadi dah siap dah. Kita dah siap repair, dah siap servis. Sekarang ni kita nak basuh, cuci-cuci, bagi dia bersih eh. Bagi dia bersih sebab lalang. Dah servis, kita buat full servis sekali. Tengok tu. Kilat dia tu. Adjustable eh, yang dah servis Toyota Vios tadi. Boleh tengok dah siap servis macam baru, tak dapat 100%, at least 80% macam baru.
Saya pusing. Alhamdulillah, adjustable pun dah siap pasang. Macam baru lah. Settle masuk pada adjustable yang dah siap servis. Sekarang kita ikat yang atas. Nanti kita try kita ni. Tadi adjustable dia memang dah lembut eh. Memang dah lembut. Okey, Toyota Vios ni servis adjustable dah siap. Dan kita top dulu bagi ketat dia sama rata eh. Yang servis adjustable depan dah siap. Sekarang kita nak tunggu owner je. Owner datang ambil. Okay.